Latihan untuk tajuk matematik pengguna percukaian. Okay, latihan kendiri 4.1C. Soalan pertama, hitung pendapatan bercukai berdasarkan maklumat-maklumat yang diberi. Okay, jumlah pendapatan 89,340, pengecualian cukai 2,500, pelepasan cukai 11,000. Okay, untuk mendapatkan pendapatan bercukai, jumlah pendapatan tolak pengecualian cukai tolak pelepasan cukai. Jadi 89,340 tolak 2,500 tolak 11,000. Jadi kita dapat pendapatan bercukai 75,840. Okey, soalan B. Jumlah pendapatan 76,000, pengecualian cukai 8,250, pelepasan cukai 15,340. Okey, sama untuk dapatkan pendapatan bercukai, jumlah pendapatan tolak pengecualian cukai tolak pelepasan cukai. Jadi bila kita tolak semua ini, kita akan dapat jawapannya 52,410. Soalan C, masih lagi mengira pendapatan bercukai. Okay, jumlah pendapatan 68,210. Pelepasan untuk individu 9,000. Insurans hayat dan KWSP 6,250. Insurans perubatan 3,600. Okay, untuk insurans hayat dan KWSP, dia ada had maksimum pelepasan sebanyak RM7,000 dan insurans perubatan had maksimum dia RM3,000. Jadi untuk dapatkan pendapatan bercukai, jumlah pendapatan tolak ke semua pelepasan ini. Tapi kena ingat, untuk perubatan kita tidak boleh tolak RM3,600. Sebab dia melebihi jumlah maksimum pelepasan RM3,000. Jadi untuk insurans perubatan kita akan tolak RM3,000 sahaja. Okey, jadi inilah pengiraannya. Jumlah pendapatan tolak pelepasan individu tolak insurans hayat dan KWSP dan tolak insurans perubatan. Jadi jumlah pendapatan bercukai RM49,960. Okey, soalan D, jumlah pendapatan RM113,421. Okey, pelepasan individu RM9,000, insurans hayat dan KWSP RM11,420, insurans pendidikan RM2,400. Okey, bila kita nak kira pendapatan bercukai, okey, kita kena tengok had maksima untuk pelepasan. Okey, insurans hayat dan KWSP, had maksima dia RM7,000. Okey, ini dia dah terlebih RM11,420. Jadi, kita tak boleh tolak RM11,420 tapi kita tolak RM7,000 sahaja. Okey, jadi pendapatan bercukai, jumlah pendapatan RM113,421 tolak pelepasan individu RM9,000, tolak insurans hayat dan KWSP, had maksima RM7,000, tolak insurans pendidikan RM2,400. Jadi kita dapatlah pendapatan bercukainya okay, RM95,021. Okay, soalan nombor 2, hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar bagi setiap yang berikut dengan mengambil kira ribet cukai sekiranya layak. Okey, kalau pendapatan dia kurang daripada RM35,000, dia akan mendapat ribet cukai sebanyak RM400. Okey, soalan A, pendapatan bercukai RM108,630. Okey, yang ni dia terus bagi pendapatan bercukai. Jadi kita tak perlu dah nak kira.
Okey, kita akan guna jadual kadar cukai pendapatan individu yang dikeluarkan oleh pihak LHDN. Okey, tengok pendapatan dia RM108,000. Jadi kita akan ambil bahagian banjaran pendapatan bercukai dari RM100,001 hingga RM250,000. Okey, jadi pengiraan cukai dia untuk RM100,000 yang pertama, cukainya adalah RM10,900. Okey, untuk RM150,000 yang berikutnya, kadar cukai 24%. Okey, yang ini kita buat begini. Okey, cukai pendapatan yang perlu dibayar. Okey, yang RM100,000 yang pertama sebab pendapatan bercukai dia lebih daripada RM100,000. Ni RM108,000. Okey, jadi RM100,000 yang pertama dia adalah RM10,900. Okey, tambah dengan okey baki daripada pendapatan bercukai dia tu tadi. Okey, maksud dia RM108,630 tolak dengan RM100,000 yang pertama. Okey, baki dia okey darab dengan 24%. Jadi kita dapat kadar cukai dia untuk baki pendapatan dia itu adalah sebanyak okey RM2,071.20 kita tambah dengan RM100,000 yang pertama tu tadi, kadar cukainya RM10,900. Jadi kita dapatlah cukai pendapatan yang perlu dibayar RM12,971.20. Okey, soalan yang kedua, pendapatan bercukai RM28,440. Okey, tengok dekat sini pendapatan bercukai dia kurang daripada RM35,000. Jadi dia layak untuk mendapat rebate cukai sebanyak RM400. Okey, jadi jadual kadar cukai, okay, pendapatan dia RM28,000. Jadi kita akan ambil dari jadual pendapatan di antara RM20,000 hingga RM35,000. Jadi RM20,000 yang pertama, kadar cukai dia RM150. Jadi kita tak payah kira untuk RM20,000 yang pertama. Ambil terus kadar cukai dia RM150. Okay, balance dia, okay, kat sini RM20,000. Pendapatan bercukai dia RM28,000. Jadi kita kena tolak RM28,440 tolak RM20,000. Okey, balance dia tu, okey, baki dia tu kita akan darab dengan kadar cukai sebanyak 3%. Okey, jangan lupa tolak dengan rebate cukai yang dia layak sebanyak RM400. Jadi pendapatan bercukai RM3.20. Okey, RM150 tambah RM253.20 tolak RM400. Jadi dia cuma perlu membayar cukai pendapatan sebanyak RM3.20. Okey, soalan C, pendapatan bercukai RM35,270. Okey, lebih daripada RM35,000. Okey, lebih sebanyak RM270. Okay, walaupun lebihan dia tak adalah banyak sangat, tapi dia tidak layak untuk mendapat rebate cukai. Okay, dan dia membayar zakat sebanyak RM500. Okay, daripada jadual kadar cukai, kita akan pilih baris yang pendapatan bercukainya RM35,000 sehingga RM50,000. Jadi RM35,000 yang pertama, kadar cukainya RM600. Okay, untuk baki seterusnya kita akan darab dengan RM800. Jadi pengiraannya RM600 tambah 8% darab RM35,270 tolak RM35,000 tolak dengan zakat. Okey, jadi cukai pendapatan yang perlu dibayar sebanyak RM121.60. Okey, soalan D sama, pendapatan bercukai RM52,394, zakat RM1,250. Okey, kita guna jadual, kita akan ambil pendapatan bercukai di antara RM50,000 sehingga
RM70,000. Okey, RM50,000 yang pertama, RM1,800. Baki seterusnya kita akan darab dengan 14%. Jadi inilah pengiraannya. Okey, RM1,800 tambah 14% darab. Baki pendapatan, okey, RM52,394 tolak RM50,000 tolak dengan zakat RM1,250. Okey, cukai pendapatannya adalah sebanyak RM885.16. Okey, soalan yang ketiga. Puan Aisyah mempunyai jumlah pendapatan tahunan sebanyak RM61,593 pada tahun 2020. Jumlah pelepasan cukai yang dituntut olehnya adalah sebanyak RM14,320. Dia telah membayar zakat sebanyak RM700 pada tahun tersebut. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Puan Aisyah. Okey, jumlah pendapatan dia RM61,593. Okey, jadi yang ini kita kena kira dahulu pendapatan bercukai. Okey, pendapatan bercukai, jumlah pendapatan tolak dengan pelepasan yang dituntut. Jadi RM61,593 tolak RM14,320. Jadi pendapatan bercukai Puan Aisyah sebanyak RM47,273. Okey, jadi kita ambil daripada jadual kadar cukai pendapatan, okey, baris yang pendapatan bercukainya RM35,000 hingga RM50,000. Jadi RM35,000 yang pertama kadar cukainya adalah 6% dan baki seterusnya kena darab dengan 8%. Okey, jadi cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Puan Aisyah adalah sebanyak RM881.84. Okey, kadar cukai untuk RM35,000 yang pertama RM600 tambah dengan, okey, bakinya, baki pendapatan bercukainya darab dengan 8% tolak dengan zakat yang Puan Aisyah bayar sebanyak RM700. Okey, jadi cukai pendapatan Puan Aisyah RM881.84. Same.